Oh, buka puasa weh. Buka puasa. Penat hendak pelah. Pokok batang cukup. Pening lah. Takut tak ada nak buat video sampai balik. Pening. Penat hendak pelah pulak. Allah. Aku punya cameraman. Kita suruh beli ayat kap. Dia balas ayat hendak pelah. Dia tak tahu bergelagak dalam perut. Dia kata beli hendak pelah untuk tenaga. Bolehlah cameraman. Jom sekejap kita sambung dia. Nak rehat sekejap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel Taufik Fik 3889. Okey guys, hari ni Fik ada dekat Bazar Raya ataupun Expo Raya dekat puncak Bonjour Villa. Fik nak sebut pun payah sikit dekat Kuala Rangsar. Jadi jom kita nak tengok suasana sini meriah ke tak, apa yang ada kat sini. Jom kita pergi masuk tengok. Fik hari ni buka puasa dekat sini je. Sambil buat video ni, saat lagi masuk waktu kita buka puasa terus. Jadi jom kita masuk. Sebelum tu jangan lupa bantu Fik dengan like, comment and subscribe. Jom, let's go. Kita masuk tengok. Okey guys, dekat pintu masuk ni, ha, kita ada kaunter zakat fitrah, ha, ni. Jom bayar zakat. Ha, malam lagi. Start pukul apa, Ik? Dalam pukul 10. Ha, pukul 10. Ha, pukul 10 baru start. Ya. Ha, untuk siapa-siapa nak bayar zakat, mudahlah selo ni. Senang. Semua bazar dah. Kemudahan betul, Ik. Okey guys, sekarang ni Fit nak mula masuk ah expo raya ni ataupun bazar raya ni. Kat luar ni pun tengok tu, ada orang jual-jual makanan tu. Fik tengok ni ada nasi lemak, ada milo, ada macam-macam ada kat luar ni. Lepas tu sebelah sana pun ada gerai-gerai, sini pun ada lagi burger. Hujung sana ada laksa apa semua Fik tengok. Jadi makanan tak susah kat sini. Banyak orang jual makan. Lepas tu sebelah pada expo ni, sebelah sana pula dekat kopi klasik tu, sana ada bazar Ramadan. Dia punya bazar Ramadan. Dekat sini bazar raya kan. Jom kita masuk tengok expo raya. Okey kat sini Fik tengok ni ada beg-beg apa semua ni. Ada beg-beg, ada sampai raya apa semua, tali pinggang. Bang ambil gambar sikit bang. Ni. Kau tengok ni macam-macam ada beg berbagai jenis. Lepas tu tali pinggang pun ada kat sini. Tu apa pilihan pun nak tali pinggang bagus nah. Macam-macam. Lepas tu kita ada wallet apa semua. Ni. Kau tengok ni. Wallet pun banyak. Hak biasa, hak kulit untuk budak-budak pun ada, lelaki perempuan pun ada. Kau tengok tu. Macam-macam boleh masuk. Tengok tu. Ni kita ada bag sanding ada. Oh macam-macam ada. Fit main awal sikit. Sebab apa time ni orang tak ramai lagi. Sekali lagi main malam lagi penuh. Okey tengok ni. Ni bag galah pun ada. Semua ada macam-macam ada. Ni apa peminat-peminat cap boleh main cari cap kat sini. Tu. Tengok tu. Cap apa semua ada. Lepas tu ni bag sanding. Ni kulit macam ni. Kulit ada. Lepas tu cermin mata pun banyak. Tu. Kau tengok tu. Oh, pelbagai pilihan. Apa main pilih dia? Harga RM15. RM15. Lepas tu orang tengok aku cap hujung sana tu. Coca-Cola ada semua dah. Oh, banyak-banyak. Ni katil Ray-Ban. Peminat-peminat Ray-Ban boleh main cari. Ferrari pun ada tu. Semua dah. Sebelah ni kita ada baju-baju Melayu. Okey lah, kat sini baju Melayu tengok buka harga nampak RM55 ada, RM85 ada. Ni. Apa tengok tu. Ni dia punya brand dia apa semua dah, abang. Okey, kat sini baju budak pun ada. Dia ambil gambar sikit dia. Ni, apa tengok ni nak dondon ke apa semua ada. Ni. Hari ni semua buka RM55 ya. Laki perempuan sama harga kan macam mana? Kurta baju budak dengan baju kurung RM55. Kurta baju budak dengan baju kurung RM55. Kalau baju Melayu RM85. Baju Melayu RM85. Tu hak ni baju free tu? Ha? Yang tu percuma? Percuma. Baju free? Asalnya lelong tapi hari ni kita bagi percuma. Hari ni nak bagi free? Ni kalau abang main ni dapat free kan ni? Boleh. Baju percuma. Baju percuma. Gila depa ni. Tu. Bukan kata buat offer kas separuh harga diskaun 50%. Free terus. Free terus. Ni kalau hangpa kata raya tak boleh beli baju baru lagi, tak tahu nak kata. Depa bagi saja tu nampak. Tu. Bagi saja free lah tu. Ni. Depa dua orang ni. Okey apa? Doa-doa depa ni murah rezeki. Ni. Nampak ni. Baju free ni tadi nampak tu. Budak ada dewasa. Budak ada dewasa pun dah. Bukan biasa-biasa ni. Budak ada dewasa dah. Laki ada perempuan pun dah kan. Ni percuma.
baju percuma. Ni malam raya dah lelong. Malam raya harga macam ni kat lah, dah lelong sikit. Masya-Allah ha. Kod dua live satis ke. Malam raya ni. Tuan-tuan harga promosi tu. Murah-murah kat sini weh. Bawah pada 155 ringgit boleh lah ni. Wah, baju Melayu, lelaki, perempuan, budak semua dah. Ha ni ha, pi ambil baju free untuk anak. Ha ni, pi ada satu untuk baby, jimat weh, mai sini, free weh. Ha apa mai ah. Ha ni support brother ni. Abang asal daripada mana? Asal Terengganu. Terengganu. Oh. Lepas tu mai berniaga sini ke apa? Bapa ni kali pertama kan macam mana? Ada banyak tahun. Banyak tahun lepas dah. Oh tahun lepas kita jumpa dah lah kalau tu. Ha ni. Dia tolong cari size kat fit tak? Okey guys, sekarang ni fit dekat ni gerai ketiga. Gerai kat ketiga ni pun kita ada baju Melayu lagi guys. Oh gerai nombor 2 tadi gila weh. Dia bagi saja, bagi free. Ha ni. Ni ada RM15, ni ada RM20 pun ada. Ha ni. Baju kurung. Ha ni kita ada baju kurung, lepas tu kita ada baju Melayu. Ha ni. Saiz 2, 4, 6, 8, 10 dengan 12. Ha ni saiz pun ada tu. Apa macam-macam saiz baju Melayu. Kat sini pun ada, kita ada kurta. Ha ni kurta pun ada. Macam-macam baju kurung ada. Banyak ah, banyak baju kat sini. Kat sini pun lah pilih baju. Lepas tu orang tengok ni. Wah baju kurung. Ui lawa-lawa. Oh ni baju kurung dia. Oh mantap. Untuk tengok tu. Design-design tu. Ha tepi-tepi tu. Oh lawa-lawa. Abang ambil gambar sikit abang. Ha ni. Ha tengok ni. Ni hak tepi-tepi ni selai macam mana bang kira? Ha tu. Tu apa tengok? Design lawa-lawa belah tepi ni. Ha ni. Kita tengok ni sampai belakang kita masuk tengok. Ha ni. Ha tu. Harga berapa tak tahu ni? Baju kurung 110. Ha ni baju kurung 110. Malam raya ada offer ke? Ya? Ah insya-Allah ha. Ha dah dia kata malam raya kalau ada buka depa pakat-pakat offer dia pun buat offer. Ha malam raya. Jadi semua baju tahun baru. Ha ni semua baju tahun baru punya. Ha kat depa. Okey jom kita masuk gerai nombor 4 pula ni. Kat sini kita nak tengok apa benda ada. Gerai nombor 4. Okey kat sini fit ada nampak. Ui baju ni, baju viral. RM89 ha tu. Kerawang-kerawang ui lawa-lawa baju sini. Lepas tu kita ada tudung. Ha ni kita ada tudung-tudung apa semua. Banyak ui tudung RM15 ada. Telekung ada tu. Telekung pun ada. Oh yang ni lawa tudung. Ha tudung sarung RM23. Ha lepas tu belakang ni kita ada jubah-jubah. RM30 eh jubah. Ha ni. Kat sini kita ada juga makeup inai apa semua dah. Kau ambil gambar sikit kau. Boleh. Kau ni kain apa kau? Kain batik viral. Oh kain batik viral. Kau telekung warna hitam dah. Tak ada yang tu je yang tinggal ada. Yang tu je tinggal. Ha, oh Allah. Lagu tu adalah. Ha ha ha. Okey kak. Okey lah kat sini kita gai nombor 4 pula. Ha ni kat set fit nombor 4 nombor 5 tu. Fit tanya. Oh nombor 5. Ha ni. Kita oh ni nombor 6 dah. Ha gai kok tadi nombor 5 ni nombor 6. Kat sini pun kita ada lagi. Baju-baju Melayu weh. Sarung dah RM10. Offer RM25. Tudung RM10, RM15. Murah-murah weh kat sini. Hampa tengok weh. Tu. Baju Melayu RM85, RM110. Paling tinggi fit jumpa sekarang ni setakat ni RM110. Ha setakat video fit hari ni RM110 ha ni RM45. Ha ni. Paling tinggi lah. Ya. Harga murah betul kak. Ha ni habis makan tengah hari apa kak? Makan tengah hari. Makan tengah hari. Okey, hampa tengok ni sini ada lagi tudung-tudung. Oh, belakang ni baju lawa. Ha jom kita pergi belakang. Ha hampa tengok kerawang-kerawang lawa-lawa mengilap-mengilap. Oh, macam baju kahwin tu. Ho. Ha tu dia. Ui, menarik-narik weh. Belah ni ada jubah-jubah. Oh, jenuh ni kalau fit masuk sebiji-sebiji kedai ni jenuh. Ha ni owner dia, kok tu. Ha? 145280. Yang lawa tu. Satu. Ini. Yang mana? Ini. Oh, yang depan ni. Ah, baju Melayu ni 45. 280. Hak yang kat belakang tadi kak?
120. 120. Ha ni 120 je. Boleh main cari kau ni grand nombor 6 kau ah. Ha okey masih kak. Okey guys, sekarang ni kita ada berada dekat gerai nombor 7. Ha ni. Gerai nombor 7 kat sini kita ada nampak baju kurung apa semua RM95. Ha baju kurung. Lepas tu kita ada baju kebaya kat belakang tu. Ha tu. Belah belakang tu ada baju kebaya. Wih lawa-lawa wih baju kebaya. Tu. Oh Allah hai. Semua lawa-lawa peminat-peminat baju kebaya ni. Boleh main cari wih. Oh menarik-menarik. Ha ni gerai nombor 7. Ha tu. Kita nak tengok atas tu lah gerai nombor 7. Ah, jom kita jalan-jalan lagi. Banyak pilihan kat sini. Hampa boleh tengok. Boleh pilih sendiri. Haa ni. Hampa tengok ni. Kat luar ni semua offer-offer. RM20. Haa kat luar ni. Tu depa duk buka besar. Okey. Haa ni. Kita tengok ni baju kurung. Haa warna hitam. Baju kurung moden kot. Tak silap fit. Haa yang ni warna biru. Haa yang ni pasangan sedondon nampak tu. Hampa nak sedondon dengan anak apa semua tau. Ah tu hak hitam ada biru ada. Ya bang. Ambil gambar sikit bang. Tadi. Ha? Tadi. Tadi. Dah buka besar pun nak buka besar bang. Ha. Nak buka besar. Tengah hari dah ni. Belum. Belum ah ingatkan dah dah sekali. Tengah hari. Okey kat sini kita ada slot gym lah ni. Ah depa nak buka besar kita tak mahu ganggu bah. Ah kita ada slot gym RM45 selai. Selai 45. Ha. Kan 85. 85 yang besar. 85 saiz besar ah. Saiz besar tu saiz berapa? 34 sampai 48. 34 sampai 48 85. Saiz bawah tu semua 45 lah. Tu 65. Tu 65 buat dah. 40 buat dah. Ha ni, apa tengok ni. Selak-selak kat depa ni. Ha. Start budak ah. Start boy buat ha tu. Tengok tu. Macam-macam dah weh tu. Apa pilihan tu? Ha tu. RM30, RM45 slot jeans, RM85, RM40, RM65. Ha ni. Lepas tu hangpa nak hak yang mana peminat design koyok-koyok mana tu. Ha ni. Koyok-koyok mana. Ha tu macam-macam dah weh. Pemain pilih-pilih lah kat sini weh. Bag mana dah ni. Fit punya cameraman duduk belakang. Bag-bag mana dah semua dah. Ha ni. Apa tengok sweater pun ada RM40, RM25 ada. Macam-macam. Okey guys, kat sini kita ada lagi baju kurung ha ni. RM35. Ha yang ni harga RM35. Yang ni oh kok nak semayang. Okey, Fitama ambil. Ha ni. Ha video kok tu sebab dia tengah pakai telekung nak semayang. Okey, ni ambil tembak ni. Banyak ni. Ha ni. Baju kebaya semua ada kat sini. Memang lawa-lawa. Belah kiri ni semua baju offer-offer murah-murah gila punya. Ha belah ni hak design-design baru. Apa tengok tu. Banyak weh. Baju-baju menarik-menarik eh. 85 apa tu. Ah tu. Oh menarik eh. Apa tengok tu kurung sedondon. Suami isteri. Ha, mana nak cari guys. Tu, apa tengok ah. Menarik-menarik eh baju. Ah yang ni grand nombor 10 sebelah. Tu. Okey guys, kat sini fit ada JC lah. Ha ni kita tengok JC RM10, RM15 baju JC. Harimau Melaya. Free plastin. Ha tu. Banyak oi baju perak pun ada SOX, dua jin, tiga live 100. Ha ni. Tiga live 100 lah slot jin. Murah-murah eh. Belah atas ni apa tengok ni. Banyak lagi jersey. RM30, RM50 selai tu. RM30 jersey. Ha ni. Lepas tu RM50 selai. Yang ni RM49 tu. Ha tu. Baju perak pun lawa weh. Baju perak, baju nahi pun ada. Ha ni. Ni tak silap fit kain lycra ni. Oh, kain lycra. Kain lycra dia punya tekok je apa? Rinek-rinek macam mana tak tahu fit tak tahu NFL NFL kot tak silap fit. Ha, fit pun tak pernah kata yang sebut lah tu. Okey, sini kita ada sweater. Sweater-sweater belakang ni pun lawa weh. Lawa-lawa weh, perak. Ha tu. Ha ni macam-macam kelab-kelab bola ni, Manchester ada, MU semua dah. Ha ni. Bayern Munich semua dah. Sini kita ada lagi baju-baju gambar-gambar naga. Ah tu JC. Ha tu. Cik payung kat hangpa, hangpa tengok ah, pilih yang hangpa nak yang mana. Banyak weh nak track suit semua ada kat sini. Sebelah sana pun ada lagi JC kat sini. Ah semua ada. Short pen pun ada. Short pen RM25 ah. Short pen RM25 adik. Satu RM25 ah tu. Ah tu depa tengah buka besar.
Selak pendek je. 25 selak pendek tu nampak tu. Hak ni belak jing 300 ha ni. Depa tengah buka besar, fit tak mau ganggu depa. Noh tu. Ah tu. Semua pakai buka besar ah. Oh. Depa besar abang? Tak. Tak. Depa pakai tengok abang. Eh. Ada sen. Ah tu kita ada benziat pun ada. Lekang tu macam-macam weh. Tu 350 kan? 350, 3 lai 50. 3 lai 50. Ah tu tengok ah. 3 lai 50. Memang cara guys baju. Hampa pilih lah campur-campur. Memang baju lah. JC-JC sini lawa-lawa. Okey guys, kat sini kita ada tudung-tudung. Tak apa adik, makan lah makan. Haa ni, mereka buka besar kat bawah. Kita tak mau ambil gambar dia bawah. Okey, kita ada anak tudung. Lepas tu kita ada tudung sarung. Haa ni. Belah luak ni offer apa tu? Ada offer lah belah luak ni? Oh baju ada offer. Lepas tu kita ada baju budak ni. Satu lai RM10, RM2.15. Haa tu. Apa main tengok tu. Bawah macam-macam. Kalau dia pun buka basah lah, nampak dia sikit. Okey, kat sini kita ada ni. Tudung bawal ha ni. Tudung bawal apa semua dah. Bawal berapa tik? Berapa tik? 10 dengan 15 ha ni. 10 dengan 15. Gerai depa nombor 14. Ha, lepas tu kat sini kita ada baju budak ah. Baju budak semua dah. Laki dan perempuan ha ni. Ha, apa boleh main masuk tengok kat sini. Ah sebelah ni kita ada mainan pula. Ha ni, mainan pula tau. Ha macam-macam jenis mainan. Lepas tu kita ada kasut krok besar. Besar ni. Ha ni, mainan. Lepas tu kita ada perfume. Ha perfume. Depa duk tengah buka besar kat belakang. Jadi Fit tak mau ganggu depa, tak mau panggil depa. Ha lepas tu kita ada t-shirt dewasa serendah RM10 sahaja t-shirt dewasa. Ah legging pun ada macam-macam tu. Ha tu. Pelbagai jenis. Ha ni, sebelah ni kita ada offer-offer lagi. Ha, lepas tu kita ada kebaya kanak. Kanak-kanak pun ada. Kasut kanak-kanak pun ada. Macam-macam ada weh. Haa ni. Sebelah ni kita ada baju kurung dewasa. Haa ni. Belah luar ni biasanya murah-murah sikit lah. Hak murah-murah belah luar. Hak dalam ni mahal sikit. Mahal pun tak mahal mana. RM75 lah tu. Haa daripada RM85 turun RM75 dah. Turun RM75. Belakang tu RM39 hak belakang. Ni apa tengok ni baju. Haa dia pun gantung-gantung ni. Semua lawa-lawa. Lawa-lawa. Haa ni. Semua lawa-lawa. Ya bang, ambil gambar sikit bang. Boleh, boleh. Satu, yang belakang ni offer RM45 ya? Belakang RM45. Hak yang ni RM75 bang. Yang ni harga mula ni RM100 lebih. RM85, RM75. RM100 lebih, turun RM85, RM375. Ya, sepasang. Haa, sepasang ni. Kalau kata ambil 2-3 pasang? Haa, 3 pasang kurang lagi. Kurang lagi lah. Boleh, boleh bincang lagi lah. Haa, boleh bincang lagi. Mari jumpa bang. Semua baru punya betul. Ha ni design tahun ni. Kalau hangpa nak tahu ni lah design tahun ni. Hak viral-viral tahun ni. Ah macam ni lah. Ah baju dia. Ah dia ada corak-corak macam ni. Ya, belakang tu jubah. Jubah 3969 belakang ah. Ada 50 dah. 50 mana? Ah ni 50 pada. Grand nombor berapa bang? Grand nombor 16. Nombor 16. Ha boleh main jumpa abang ni. Okey bang. Boleh kurang lagi banyaklah. Boleh kurang aja. Ha. Pandai aja abang. Pandai aja. Okey. Okey guys, tang ni kita ada slot-slot ni. Ha tu, depa duk keluar stok tak habis gitu. Ha ni pasal apa duk terbaring tang ni? Ha ni tak cakap ni. Tak cakap. Lepas tu kita kat sini kita ada lagi. Ah sini kita ada short pen. Ah short pen ni RM20 saja. Apa tengok macam-macam jenis short pen ada. Lepas tu kita 300 sana. Ha tu. Lepas tu sini kita ada boxer. Boxer RM16 bang. RM16 2 lai 10. Ha tu depa duk keluar stok ni. Tak habis lagi. Apa main terjah ni bazar raya ni weh. Ha ni expo raya. Apa tengok tu. DJ Ibisu pun ada. Macam-macam ada. Ha ni, ha ni kita ada penjaga. Penjaga dua orang. Duk keras ni ni. Okey. Jinja depa punya smart jean lelong. 3 lai 100. 3 lai 100. Besar, seluar slack, kargo semua boleh campur. Semua boleh campur. 3 lai 100. Hampa tengok tu. Saya kecil, besar, seluar kargo, seluar slack apa semua 3 lai 100 tu. Ah tu selai RM40, 2 lai RM70, 3 lai RM100. Ah ni, ni dia nak bagi perhabis ni. Tu timbal lain apa tau. Ho macam-macam ni seluar apa weh. Ah ni apa tengok ni. Pun ada lagi. Seluar li pun ada. Tu. Semua 3 lai RM100. Ah ni, yang ni kita ada kargo. Ah ni keluar kargo pun ada. Pun sama harga, 3 RM100. Campur pun boleh, tak ada masalah. Kat sini hang tengok tu. Luar kargo. Saiz besar mana ni? 48. Pun ada. Hak badan besar pun hangpa jangan takut, hangpa mai ah. Ada saiz kat sini. Kat sini pun ada saiz.
Ha ni apa tengok ni. Banyak weh. Seluar aja. Ha Lacoste pun ada. Weh banyak weh. Berbagai jenis seluar. Tu. Pilihan di tangan anda. Haha, CK pun ada. Weh macam-macam weh. Ha ni depa duk kios duk masuk-masuk stok weh. Stok tak masuk habis lagi bang. Belum lagi bang. Baru sampai. Baru sampai banyak weh bang. Sampai. Ha. Oh ni. Oh penuh nilai ni ah. Ha ni dia nak penuh nilai ni. Ah tu hangpa tengok stok-stok masuk tu, saipoh tu. Saiz besar pada betul. Ah hak mana badan besar besar boleh main cari. Paling besar saiz apa? 48. 48 paling besar. Ha ni. Saiz 48 paling besar. Ah tu tengok tepi sampai saipoh hanger apa. Ha punya banyak stok apa ni masuk kat orang ni. Apa boleh main cari ah. Okey bang, masih bang. Terima kasih. Ha ni sebelah ni pun gerai abang ni juga ni. Ha ni gerai abang ni juga. Sebelah ni ada masuk sekali dengan baju-baju. Ya bang. Ni ada masuk sekali dengan baju-baju hangpa tengok tu. 3 lai 100. Tak payah tunggu malam raya. Law ni depa buang harga dah. Ha, depa hentak harga dah. Hangpa tengok tu. Kemeja RM20 ya kemeja. Tu. RM20 lawa-lawa weh. Tu Fat Fairy. Apa? Hangpa tengok kemeja. Ha, nak jalu-jalu pun ada. Kain jalu-jalu pun ada. Kemeja RM20. Oh, macam-macam weh. Hampa tengok ni. Jom kita masuk ke bawah ni. Sebelah ni kita ada t-shirt, kita ada hoodie. Semua dah sebelah ni. Ha ni RM10. Sini RM10 ah. Murah weh. Baju raya murah-murah weh. Baju raya seluar semua murah-murah. Hampa tengok tu Levi's ada 505. Semua dah. Levi's semua dah bang. Ha ni. Orang ni Fat Fairy baju. Ha ni berapa duit dah dia? RM20 ah. Ha kemeja RM20. Tu. Kalau banyak ada offer ke bang? Tu habis offer lah. Habis offer lah RM20. Ha tu. Habis offer lah RM20 tu. Ha tu. RM15 untuk t-shirt collar, RM10 pun ada. Nak apa lagi? Murah-murah. Okey bang, terima kasih bang. Ha ni apa boleh jumpa owner dia. Okey bang. Okey guys, kat sini kita ada beg-beg, lepas tu kita ada ni macam topi kepiah ni. Ha ni, kita ada beg-beg. Apa tu buka pasal tu? Makan-makan. Ha ni. Owner dia tengah buka pasal. Ha lepas tu kita ada beg RM20 lah weh atas ni. RM20 ada. Lepas tu kita ada stokin. Stokin RM5. Satu ikat ni RM5. Satu ikat ni RM5 bang. Ha ni satu ikat ni RM5. Ha tu. Daripada budak, lelaki, perempuan, kanak-kanak, dewasa semua dah. Ha ni stokin. Semua RM5. Semua RM5 bang. Ha tu semua RM5 weh. Kau tengok tu. Satu ikat ni banyak weh. Oh tu nampak. Satu ikat banyak. Lepas tu kita ada handshot apa semua. Ha macam-macam tali pinggang. Tali pinggang ada, cap ada, hangpa tengok tu cap. Berbagai jenis cap ada. Ah peminat-peminat cap hangpa pilih. Pilih rambang mata oi, rambang mata. Sebelah ni kita ada cermin mata, spek mata RM15. RM15 untuk cermin mata. Untuk beg pun ada. Ha ni, beg-beg pun ada kat atas ni. Pilih weh, atas bawah barang semua ada. Full penuh. Tu hangpa tengok Ray-Ban, pattern-pattern baru semua ada. Untuk UV ada, macam-macam weh. Ah tu Ray-Ban. Lelaki, perempuan, semua tau weh. Macam-macam. Fit tak tahu nak habaq ah, banyak ah ni. Ah ni. Tadi yang tengok ni beg-beg. Macam-macam. Sebelah ni pula kita ada wallet. Ah ni wallet. Wallet apa ni yang ni atas ni beg kulit kot. Ah kulit ada, lepas tu wallet ada. Tu. Tengok wallet panjang ada. Ni wallet macam ni pun ada tengok ni. RM29.9 kupang. Boleh bincang ni, boleh bincang. Lepas tu hangpa tengok ni. Tu wallet. Ha tu. Oh banyak weh pelbagai jenis wallet ada. Okey guys, kat sini kita ada wallet budak. Hangpa tengok tu untuk budak ni, untuk anak-anak hangpa. Ha ni nak collect duit raya ni. Wallet budak ni hangpa tengok Batman ada, Ultraman ada, Spiderman ada, semua ada. Ha tu. Lepas tu tali pinggang. Ha ni. Tali pinggang pun ada. Ha hangpa main pilih tali pinggang RM10. RM10 weh tali pinggang tu. Melayang-layang RM10. Ha, tadi pinggang RM10 ya weh. Hangpa tengok tu. RM10 ni, semua ni RM10. Weh, murah weh, murah. Ha, murah. Yang ni 18. Ha, ni harga, ada harga 18. Tapi benda ni boleh bincang, boleh kauti semua ni. Hangpa tengok tu, beg. 39. Tu Adidas pun ada. Weh, banyak weh. Murah-murah, hangpa boleh main cari. Boleh main cari ni. Jumpa owner dia kat luar ni. Grand nombor apa bang? Grand nombor apa? 19. Ha ni hangpa boleh main cari abang ni. Guys nombor 19. Semua murah-murah.
Okey guys, kat sini kita ada berada-berada capai. Ha ni, capai sini untuk budak ada 25, capai warisan 85, capai PBC 35. Ha ni. Abang ni duk susun capai. Ha, dia susun bang. Ha ni. Macam-macam ni, ni jenis apa mak ni? Iaitu capai warisan mak. Capai warisan. Ha, hak PBC macam mana bang? Sebelah tu. Ha, ya sebelah ni PBC bang. Ha ni sebelah ni PBC. Abang duk tengah pegang tu bang? Ya bang, betul. Ha ni, abang ni tengah pegang PBC ni. Apa boleh main cari capai. Ha, ni capai kan ni untuk kanak-kanak, baby pun ada ni. Ha ni. Capai untuk budak-budak. Ha ni. Untuk anak-anak kecil, ha nak pakai merasa pakai capai boleh ha mai cari kat sini. Tengkolok pun ada. Tengkolok kira macam mana bang? Abang? Tengkolok macam mana bang? Tengkolok. Ya bang. Tengkolok kira macam mana? Tengkolok 040 saja. 040 saja. Hak yang ada corak-corak tu. Ini signature kami, kami cop sendiri bang. Oh ni cop sendiri. Ya bang. Macam ni berapa bang? Iaitu 50 saja. 50 saja. Ha ni. Jadi kain katun songkit. Kain songkit. Katun, katun songkit. Oh katun songkit. Ha, kawin kain. Oh, kalau macam tu berapa bang? Iaitu 80. 80. Dia start ha. Sini tekolok start daripada 40 ringgit ah. 40 sampai 120. Sampai 120. Ha 120 macam mana bang? 120 macam ni. Ha payung sikit kita tengok. Oh macam ni. Songkit, songkit penuh. Songkit penuh ha. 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 Memang kain semua sendiri ke? Sendiri. Semua sendiri. Sendiri. Ha ha, capai? Capai? Capai ni bang. Ambil orang. Ambil kau orang ah. Ha ni. Tengok ni. Abang ni jangan ni tengkolok. Ah paling mahal 120 saja hang tengok tu. Saya boleh ejas bang. Ah banyak-banyak sampai. Lepas tu kat sini kita ada konsang-konsang. Ah ni untuk mok-mok ni. Untuk mok-mok. Konsang-konsang banyak. Ah ni kerawang-kerawang pun ada. Atas ni. Oi macam-macam-macam. Pilih-pilihlah. Ah lepas tu kita ada butang baju Melayu untuk dewasa, untuk kanak-kanak. Pun ada tu. Ha ni untuk dewasa. Ha ni bulan bintang pun ada ni. Bulan bintang pun ada. Buka berapa bang? 25. Elok RM20. RM20 lah. Tu dia tu. RM20 weh. Hutang. Ha tu. Gila dia. Gila lah depa punya harga tu. Hampa tengok tu. Ha yang ni untuk budak-budak pun ada. Weh harga tak relax weh kat sini weh. Harga memang tak relax. Ni kalau hak sebiji-sebiji bang. Sama. Sama ya. Sama. RM5 saja. RM5 ya. Tu dia. RM5 ya ni. Ah mana nak ada dah ni. Hang tengok ni baju-baju pada tu. Ha murah-murah weh. Murah-murah. Temah nombor 20. Ha tu. Nombor 20. Lah depa duk tengah restock lagi. Capai-capai nak masuk banyak lagi. Ha nak masuk banyak lagi. Sini baju lelong selai RM10, 2 lai 20, 3 lai 25, 4 lai 30, 5 lai 35. 5 lai 35. Ha ni 5 lai 35. Murah-murah weh. Tani kita ada samping lelong kanak-kanak RM10 samping. Ha ni samping lelong RM10 saja. Samping datuk 28. Ha ni samping datuk 28. Ha sebelah ni kita ada kepiah. Ha kita ada kepiah-kepiah songkok semua dah ni. Ha kepiah songkok. Ha ni banyak weh pilihan. Dia siap sediakan kat hangpa cermin yang besar, kipas penuh. Memang tak panas. Ha lepas tu belakang ada songkok. Songkok-songkok kat belakang. Samping pun ada lagi kat belakang. Ha jom kita pergi tengok samping kat belakang. Ini semua boyok dia ni. Ni semua. Kita tengok samping kat belakang. Eh bang. Ya ya ya. Ambil gambar sikit bang. Ha ni. Ha ni owner dia. Ha tengah live TikTok bang. Bukan bang. Ha tu. Ni dah tengah live TikTok. Okey ni samping tengok ni 100 ada. Songkok kanak-kanak RM18 pun ada macam-macam ni. Ha apa tengok tu. Yang sini kawasan samping dengan songkok. Dekat luar ni dia debuh capai. Ha ni capai. Oh. Lari weh capai-capai. Ha ni. Capai kanak-kanak 35. Eh ada 28 pun ada. Ha ni capai dewasa. Dik capai dewasa berapa dik? Dewasa apa? 68. Ha dewasa 68. Boleh hejah lagi dia kata. Boleh hejah. Bagi jadi lah. Lepas tu ayat legend pun ada. Ayat lemenek. Ha tu. 1 pak air 3.10 ayat lemenek. Apa main ni? Aman jangan risau. Tak mabuk minum ni. Jangan risau. Ha ni owner dia bah. Okey. Okey sebelum ni kita jalan-jalan ni. Ha tahun ni kita ada t-shirt. Tengok ni t-shirt lepas tu ada baju-baju kebaya. Banyak weh. Ha ni baju-baju. Ha ni ni buat imbah kat luar ah ni nampak tu. Ui lawa-lawa weh baju. Allah tu. Macam-macam design baju. Apa tengok ah. Menikmatilah baju-baju. Lepas tu kita ada sampul raya 3, 10, 7, 20 sampul raya.
Ui, murah-murah weh. Ha, tengok beg pun ada. Ha, beg pun ada. Ha, tadi kita ada gerai paling meriah. Ha, ni gerai paling meriah. Hampa tengok lampu klik-klik dia. Paling meriah. Ha, ni. Bang, ambil gambar sikit bang. Ha, ni paling meriah kedai ni. Lampu dia. Ha, lampu dia paling murah. Paling meriah. Dalam banyak bang. Ya, boleh boleh. Sari kita tengok. Okey bang, lampu ni kira macam mana? Boleh cerita sikit bang? Lampu ni. Hak ni macam mana? Hak ni yang ni 15. 15? Yang dia lebih kurang dalam panjang 6 ke 7 meter. 6 7 meter. Ha, ni. Yang ini RM10. Yang ni RM10. Panjang dia lebih kurang 4 meter. Panjang lebih kurang 4 meter. 15. Yang ni 15. Okey, panjang dia 6 ke 7 meter. 6 ke 7 meter. Ha, yang ni. Ini 20. Ini 20. Dalam 8 meter. Ha, lepas tu dia besar sikit lah, nak besar sikit. Yang ni 15 ni yang macam ini. Oh, ini 15 ni. Oh, yang tergantung-gantung ni. Gantung ni. Kita akan ada sampai lagi maybe besok malam yang bintang-bintang yang gantung-gantung. Oh, yang bintang-bintang pula akan sampai lagi. Ni akan sampai lagi stok lampu-lampu. Jadi hangpa tak payah pasang pelita teruk-teruk dah, main gantung lampu lah. Ha, main cari abang ni dekat dalam kedai dia lah. Jom kita masuk. Ha, ni bang, saya nak masuk bang. Butang baju RM5. Butang baju RM5. Tu. Harga Rahman ni. Ha, ni. Gila-gila punya. RM5 je. Akan buang harga lagi bang. Akan buang harga mungkin akan jadi 3 pieces akan jadi RM10 satu. 3 pieces RM10 je. Akan dibuang harga lagi untuk malam raya. 3 pieces RM10. Atas ni pun butang baju ni murah-murah weh. Ha, ni murah-murah hang tengok ni. RM15 je buka. Buka 15. Ha, ni kalau buang harga lagi tak tahu. 2.15. Satu, orang ingatkan 2.15, terkejut saya abang. RM1.15, nasib baik ke Fik ingatkan 2. 2.15 weh, tak masuk akal tu. Terkejut aku. Ni apa tengok ni, macam-macam hangpa nak kerambit ada, tongkolok ada, macam-macam. Macam ni, boleh pilih. Lepas tu hangpa ada lagi kawang-kawang ni, konsang-konsang pun banyak. Sebelah ni semua konsang ni. Ni semua konsang, hangpa main pilih lah nak macam mana. Semua dah, daripada budak sampai dewasa, semua dah. Okey guys, belakang ni ada lagi. Ha, ni belakang ni ada lagi. Kerawang pun ada ni. Ha, ni. Untuk hak pakai baju kemeja apa kebaya ni boleh ni. Ha, ni RM30 ah weh. Macam-macam pilihan. RM30. Tadi kita ada baju ni. Bang, ni baju apa bang? Baju brand Era. Era. Satu berapa bang? Satu harga ni RM189 harga dia. Apa kelebihan baju ni bang? Boleh cerita sikit? Kelebihan dia. Ha. Yalah, dia complete set. Complete set lah. Isi memang dia meletup. Aha. Salah seorangnya Beto pakai. Oh, Beto pakai. Beto dia KJ. KJ. Lagi satu Shahnaz Ahmad. Shahnaz Ahmad. Ha, dan, tu. Dan satu lagi seorang eh. Ha. Yang dalam cerita apa ni? Lambat abang fikir. Ha, ni hampa tengok baju je. Pilihan colour. Jom. Ha, kita nak promok pilihan colour. Hampa tengok ni ada merun, ada biru, biru gelap. Ni macam-macam tu. Biru ni pun ada, hitam ada. Ni. 185 abang. 189. 189 ni. Tender harga butik. Ha, ni. Ya, ni barang butik ni. Ha, ni siap dengan butang baju semua dah. Tu sekali dengan kotak dapat bang. Tu sekali dengan kotak dah. Ni barang premiumnya. Ni premiumnya barang. Ni. Jangan hangpa tanya pasal apa abang ni jual baju 100 kat Jawatan, hak sana jual RM50. Dia kualiti lain-lain. Itu atas atas bajet hangpa. Hangpa jangan duk kecam saja. Hangpa main apa pilih ikut bajet sendiri. Selera masing-masing, betul bang? Betul bang. Tu. Yang ni kita ada lagi butang baju. Ni. Banyak weh butang. Ni. Ui, puas hangpa nak pilih kat sini. Lepas tu sini ada lagi stok baju tu 189. Tu. Saya SS ada, ui, double SS pun ada. Sampai SL paling besar bang. Sampai SL paling besar. Paling besar SL tu. Ha, tu hak gantung pun ada lagi. Yang ujung sana apa bang? 89 tu. Ni ada kurta bang. Kurta. Yeah. Ni kurta. Ni contoh. Ni contoh. Kurta dia. Kurta daripada brand Era Exclusive. Oh, sama juga ah. Ni brand dia. Ni kita nak tunjuk sikit. Kita offer bang ni 89. 89. Biasa 99. Offer ah ni. Apa nak boleh main cari kita abang ni. Kita buang lagi insya-Allah. Ni. Untuk malam raya. Ya betul. Akan special price. Akan untuk ada harga special lah, lagi. Kuta, untuk kuta. Ya. Untuk kuta akan ada lagi harga untuk malam raya. Tu hangpa tengok tu. Nombor 24. Apa cari kedai abang ni 24. Okey bang, terima kasih bang. Alright, terima kasih bang. Okey, kat sini kita ada seluar pula ni. Ni seluar perempuan.
RM25, 3 lai 100 belah sana. Hujung sana 3 lai 100. Lepas tu kita ada baju blouse. Ni hampa tengok ni. Macam-macam jenis baju weh. 135, 3100. Murah-murah kat sini weh. Sini memang betul murah. Ni Fik pun rasa rugi, dah beli lah baju kat wife Fik. Kat sini memang murah gila weh. Ni. Memang murah kat sini. Hampa tengok ni, kain-kain ada, semua ada. Atas tu ada lagi banyak. tu. Okey, sebelah ni kita ada baju kurung. Ni baju kurung dengan kain apa ni, bang? Kain batik dengan plekat. Satu orang, bang. Ada yang 25. Ada 25. Ada yang 28. Ada 28. Ada yang 30. Ada yang 30. Yang special punya, special 58. Tu 58. Ni ikut kualiti. Ni ikut kualiti. Sebab apa harga dia beza? Sebab kualiti. Tu dia. Apa tengok ni. Gajah duduk. Atlas ada, macam-macam ada. Tu sana kain batik. Kain batik harga macam mana? Sama tak? Ada yang 25. 25. Ada yang 30. 30. Ada yang 22. Jahit siap kau? Semua siap jahit. Jadi senang. Hampa mai serung, serlong terus ya. Ni serlong terus ya. Mudah. Mudah. Ni. Nak buat tudung mayat payah sikit buat jahit dah. Buat jahit dah. Ni. Okey, sebelah ni kita ada lagi ni, seluar-seluar wadah ni. Baju kurung pun ada, macam-macam ada weh. Hampa mai support kat sini weh. Murah-murah ah. Tengok tu sepasang dapat 5, 55 kurta slim fit. Tengok tu. 3 helai 100. Tu tengok. Atas tu lawa-lawa weh. Apa boleh main cari? Gerai nombor 26 hak ni. Sini kita ada lubuk color viral. Ni tahun ni punya color, tema tahun ni. Ni. Bis orange. Ni. Color orange. Lepas tu hampa tengok ni. Baju Melayu. Tu. Tu semua kapa-kapa tu sepasang semua. Dik, untuk budak-budak pun ada dik. Apa tak ni? Untuk budak-budak ada? Ada. Budak-budak kira macam mana? Ikut size saja. Dia ikut umur apa? 18, biasa 18 ni umur apa? 6 bulan. Sampai? Sampai saiz 36. 36 lah. Untuk 36 tu saiz umur apa? 3 tahun ni. 3 tahun dah. Kalau untuk dewasa? Dewasa. Ni macam atas tu nampak lawa. Dewasa punya macam tu. Dewasa macam tu lah. SS sampai 3SL. SS sampai 3SL. Harga? Harga sepasang 80. Sepasang 80. Laki perempuan sama je. Ni gerai nombor berapa adik? 27. 27 hampa cari adik ni. Apa depa main mengorak hang jaga. ni. Ni. Apa boleh main tengok banyak. Kalau ni kalau apa adik? Pin belacan. Pun ada. Macam-macam weh. Merah pun ada. Jom fit masuk sikitlah tengok. Tu ada customer duk tengah pilih. Ada customer. Kelabu pun ada. Apa tengok biru pun ada. Semua ada. Kurta pun ada. Kurta berapa adik? Kutu apa sama? 85. 80. Tu tengok tu. Hijau dah, macam-macam dah. Kalau macam beli untuk set pun dapatlah diskaun. Oh, kalau beli untuk set diskaun lah. Contoh couple lah, suami isteri lah. Diskaun banyak mana? Macam 70 sepasang. Sepasang 70. Kalau beli sekali dengan anak-anak? Sama juga. Sama juga. Aha. Anda beli lah baju raya? Belum. Belum. Okey, nanti kita beli sama-sama. Abang anak kali apa? Kita beli untuk anak kita sekali. Okey, terima kasih. Okey. Okey guys, tu. Customer dah mula main ni. Dah mula ada customer dah, dah mula ada pelanggan dah. Dah mula sibuk dah. Okey, jom kita masuk ni kawasan tudung-tudung pula. Yang ni tudung bawal kot, tak sabik. Ni tudung bawal 35, RM10 pun ada kat belakang ni. 25 pun ada. Ni 25 sarung. Tudung sarung 25. Lepas tu kita ada lagi 35 pun ada. 20 pun ada. Ni. Apa main pilih? 45 pun ada. Macam-macam jenis tudung. Belah ni hak lelong RM10 kot. RM10. Lelong adik ni, bawah ni. Berapa adik? RM10. Ni adik dia jual. Yang ni RM40. Ni design baru ni. Ni design baru. Nampak? Ni semua design baru. Belakang ni pun ada lagi. RM40 saja weh. Tu. Okey guys, kat sini kita ada lagi. Ni baju-baju lagi. Ni. Baju kurung lagi. Banyak baju kurung. Lepas tu untuk budak pun ada. Ni sepintas lalu lah. Sebab apa? Orang kata lebih kurang sama je dengan hak yang kita ambil sebelum ni. Ya, ni. Ni. Ya, ada adik ni. Gerai nombor 29 dengan 30. Tak salah Fik. Ni pun sama. 3 lai 100. 3 lai 100. Sebelah sini kita ada blouse. Pun sama. 3 lai 100. Lawa-lawa ni. Tu. Okey guys, kat sini kita ada tudung. Ni tudung, lepas tu kita ada anak tudung.
pun ada RM8. Ha, lepas tu yang ni kita ada tudung sarung samping. Ha, ni kita ada tudung bawal. Dek, tudung budak lah dek. Mana? Ha, ni bawah ni kita ada tudung budak. Berapa dek? RM20. Selai? Ya. Dua lai? Dua lai RM15. Ah tu. Selai RM20. Ya. Dua lai RM15. Ha, nampak. Beli dua lai RM15. Tu. Ah tu. Ada Hello Kitty pun ada semua dah. Ah tu. Lepas tu ni kita ada seluar budak-budak pun ada. Ah, untuk baby pun ada. Ni start umur berapa bulan kau ni? Tiga bulan. Ah, ni start umur 3 bulan pun ada dah. Kat sini. Okey, kat sini kita ada kasut-kasut selipar lah. Kasut-kasut selipar apa semua ni. Banyak weh kasut selipar. Ah ni. Ah, kita payung kasut-kasut selipar. Hampa nak main cari kasut selipar. Meriah weh kat sini. Lepas tu kita ada baju band. Ha ni peminat-peminat baju band. Ah, special 35, 65. Ha ni. RM10 mana? Ah, baju band. Ah, ada RM10. Hampa tengok print depan belakang. Print depan belakang ah. Ha? Ah ni print depan belakang. Semua ke dok? Fit tak pastilah tapi fit dia nampak ni print depan belakang. Ha, ni macam Iron Maiden. Lepas tu belakang pun ada print lagi. Iron Maiden. Ha, ni lepas tu kita ada Nirvana. Ha, ni pun sama print depan belakang. Ha, ni lepas tu bawah ni ada baju NY apa Locus apa macam-macam ada. Ha, ni hangpa main tengok ni. Ha, owner dia kat luar ni. Bang ambil gambar sikit bang. Boleh bang. Bang baju semua band semua print depan belakang bang. Belakang. Semua ada depan belakang. Belakang. Ha, semua depan belakang ni. Ha. Ha, owner dia kat luar ni. Apa buka besar. Banyak ayam. Ha, ha tu. Buka besar ayam banyak. Ha, tu New Balance ada. Hangpa tengok ah macam-macam apa boleh pilih kat sini. Kasut pun ada tapi baju band sampel-sampel ni. Lawa-lawa. Hangpa main masuk pilih ah. Ha, peminat-peminat baju band boleh main cari sini. Best kat sini semua print depan belakang. Ha, tu sepatu lah. Print depan belakang. Hangpa tengok tu. Ha, ni. Ni band pop pun fit tak tahu ah. Ha, tu. Macam-macam lah. Scorpion. Tu Scorpion. Pun print depan belakang. Semua print depan belakang weh. Memang cara gila. Baju-baju bawah pun ada lagi. Ha ni. Ha, tengok tu cameraman fit. Dia dah terliok tu. Tadi kita ada lagi lubuk kasut. Ha ni kasut-kasut selipar. Ha ni lubuk kasut selipar. 35. Kami belah-belah utara ni selipar ke kasut ke kami semua panggil kasut lah. Hak sarung ke hak apa ke semua kasut. Kami tak panggil selipar. Semua panggil kasut. Sama tengok tu. Macam-macam untuk budak pun tu. Semua dah. Ha ni. Start harga 30, 45, 50 semua dah ya. Ha tu. Apa tengok ni. Macam-macam jenis yang boleh main cari. Kasut sarung pun dah. Ha ni kasut sarung. Belah ni kasut sarung. Tengok tu. Naik dah semua dah. Ha tu. 75 untuk kasut sarung. Ha ni hak perempuan pun dah. RM50. Adidas pun dah. Ha ni, ha ni belakang lelaki pun. Ya. Ni kasut lelaki ya. Ha ni kasut lelaki pun semua dah. Boleh main cari depan ni. Grand nombor 34 dengan 33 dik. Ya. Ha 34 33. Okey, sebelah ni kita ada t-shirt. Ha ni hangpa tengok ni t-shirt lah. Ha ada Levi's pun ada belakang tu. Ha ha. Ya bang. Channel mana bang? YouTube bang. Ha? YouTube. Mana? Ha Taufik Fit 3889. Taufik Fit 3889. Okey, cantik. Ha ni. Hangpa tengok ni baju macam-macam tu. Wih, t-shirt banyak wih kat sini. Lepas tu kita ada seluar track suit pun ada. Sekali je man. Haa tu, tengok tu. JC pun ada. Boleh main pilih wih. Haa tu. Baju kosong pun ada. Banyak wih, banyak pilihan. Hampa boleh main sini lah. Haa, pandai sembang, pandai picit agam lah. Haa tu. Betul bang? Pandai sembang boleh picit agam lah. Haa ni. Apa main lah support dia ni. Haa ni, grand nombor apa? 35. Haa ni. Okey guys, kat sini kita ada mask Korea. Ni kita ada handbag, lepas tu kita ada mask Korea kat sini. Ha ni barang-barang kemah. Tu dia ni. Oh hak ni beli kat bini satu ni, balik seronok tak kira ni. Ha ni. Mask-mask Korea, macam-macam dah. Cincin ada, gelang ada, rantai kaki ada. Semua ada. Ha ni, lepas tu kita ada kalung pun ada. Ha ni. Macam-macam barang kemah. Ha, lepas tu kita ada gelang pun ada. Wih banyak wih. Pilihan. Ha ni. Dik ini untuk dewasa dengan kanak-kanak sama ke? Ada juga kan macam mana? Kan dewasa saja. Dua-dua ada. Dua-dua ada. Ha. Okey, mah ni dia tahan berapa lama? Dia tahan pada cara pemakaian. Ha, kalau beli pakai sekali simpan tahan lama. Ha.
Kalau kata dia tu boleh turun kali tak? Dia akan turun kali kalau terkena alkohol. Alkohol? Maksudnya kalau pakai mask ni dengan mabuk-mabuk tak boleh lah. Bukanlah macam tu. Macam perfume ke. Perfume pun semua tak boleh lah. Tu. Dia tak boleh kena alkohol. Bila kena alkohol, dia mudah pudar lah. Jadi pudar. Dia jadi pudar. Oh, dia tak akan jadi putih besi tu kan? Dia jadi putih. Jadi maknanya kata, orang kata jangan bagi kena ni lah. Macam lotion pun ada alkohol ke? Tak, lotion ada alkohol. Oh, maknanya kata tak boleh pakai lah. ni. Jangan terkena lah. Okay, jom kita tengok mah-mah sikit. Okay, dek, sini kalau kata cincin ni serendah berapa duit? Macam mana? Harga paling rendah berapa duit cincin ni? Harga paling rendah untuk RM8. RM8? Haa, ni. Ni? Yang tu pertama RM8. RM8 paling murah. RM8 paling murah. Paling mahal? Paling mahal RM20. Paling mahal RM20 sahaja? Haa, ni. Besar sikit tu, boleh cari. Tu, lepas tu, yang ni paling mahal RM48 kot. Kas sama RM48. Ada RM58. RM58 dah. Mari tengok sikit hak mana 58. Ada. Ha? Ya. Ha, depa baru nak cari tak mana 58. Dia pelakon tambahan. Oh, pelakon tambahan. Oh, belah sana 58. Ha, jom. Kita pergi belah sana. Ya. Okey guys. Ha, tadi ni. Hak 58. Ha ni laku kah? Ha? Ha ni, 58 tu. Ha ni. Ha ni tak boleh pajak kadai hangpa tengah pergi pajak kadai pula. Hak 78 biar. Belah sana pula. Depa rajin. Tu depa rajin bagi kita pusing-pusing nampak. Kena pusing supaya tengok. Okey. Okey guys, sini ha ni hak ni 58. Okey, hak putih-putih ni apa? Ni kira macam ala-ala ada mas putih dengan ala-ala mas putih lah. Lepas tu hak yang 78 tadi mana? Oh no, oh besar-besar oh. Lebar-lebar. Apa panggil apa? Pulut dakak. Pulut dakak. Tu pulut dakak pun ada tu. Tu. Mas pun ada pulut dakak. Ni kalau hangpa beli kat bini dia nak duk dakak lah. Ni. Tu tengok cik-cik tu duk beli. Pakat-pakat dia duk mai cari mas. Okey dik, masih dik. Okey. Okey guys, kat sini kita ada lagi tudung-tudung. Ni kita ada tudung yang ni kita ada stocking ke apa tu. Nak tudung apa ni? Cik tak tahu ni. Ni. Lepas tu kita ada dik, ni semua tudung dik. Semua tudung ah? Semua tudung. Ni semua tudung. Lepas tu kita ada seluar jean. Laki perempuan ni. Laki perempuan boleh pakai. Ni. Laki perempuan dah RM25 lah tu. Seluar jean selai RM25 ah. Selai RM25, 4 lai RM100. Tak ni. Kau boleh main pilih. Macam-macam ada weh. Pattern Levi's pun ada, semua ada. Tu hak koyok-koyok pun ada, semua ada. Okey guys, kat sini kita ada baju Melayu. Fit jalan-jalan macam tu lah. Kita tengok baju Melayu kan. Sebab kita dah tengok banyak dah baju Melayu. Jadi kita jalan-jalan tengok apa lagi sampai kat ujung sana. Okey, kat sini kita ada baju Melayu dengan baju budak. Baju Melayu dengan baju budak. Lepas tu kita ada t-shirt. T-shirt mana dah. Ni pakaian budak-budak. Macam-macam RM15 saja. Semua RM15 abang. Semua RM15 ni tengok. Pattern koyok-koyok mana dah. Boleh main cari abang ni. Gerai nombor 39. 39 bang. 39 dah gerai depa nombor 39. Tak balik lalu. Okey, sebelah ni kita ada lagi. Yang ni baju-baju kurung, blouse banyak kat sini. Sini majoriti harga murah-murah lah weh. Taklah mahal kata. Banyak RM15, RM10 pun boleh beli baju. Tu. Seluar RM10 pun boleh. Memang bajet lah kat sini. Jimat-jimat lah. Sini antara expo termurah lah kat sini. Lepas tu orang tengok ni baju kanak-kanak. Lawa-lawa weh, hangpa tengok tu. Design dia pun macam mana. Tu. Untuk baju kanak-kanak. Lawa. Ni dia punya kutah. Lepas tu belakang ada baju Melayu pun ada. Macam-macam ada. Sini. Lawa-lawa. Design dia pun lawa semua. Ni yang tengok ni. Sepasang. Ni. Suami isteri nak pakai sedondon. Di hari raya. Tak ada masalah. Boleh main pilih, main tengok tu. Kuta pun ada lagi. Jom kita jalan lagi depan. Kita tengok apa ada lagi kat depan ni. Okey guys, kat sini kita ada baju. Ni tengok ni, ada manek-manek, bling-bling semua tau. Jenis manek-manek. Lepas tu kita ada baju kurung. Baju kurung moden. Macam-macam ada. Adik, ambil gambar sikit dia. Okey, ni kita ada baju budak pun tau. Manek-manek ni, bling-bling. Ni. RM39 lah selai. RM39 selai. Lepas tu ni, ni pattern baru ni. Ni.
Lepas tu hak ni kita ada. Ni baju apa ni? Kurung. Kurung modern. Ha ni baju kurung modern nama tak. Banyak weh. Sini RM25 ada main pilih lah. Ha fee dah banyak ah tunjuk baju. Daripada awal tadi baju banyak tadi hangpa boleh pilih lah kat mana. Yang hangpa nak. Kat sini pun kita ada lagi. Ha ni pun baju kurung tak bang? Ha? Ni pun baju kurung tak? Ha baju kurung juga. Kat sini lepas tu kita ada kurta, baju Melayu. Banyak weh. Sebelah ni kita ada samping. Ha ni. Ah fit laju-laju lah sebab apa? Banyaklah kita tunjuk pakaian sama kan. Jadi kita cuba cari hak lain-lain pula. Ha ni ada samping-samping lawa-lawa kat sini. Ha lepas tu kita ada baju kanak-kanak. Lawa-lawa kat sini baju kanak-kanak. Ha ni. Baju kanak-kanak lawa-lawa wey. Lepas tu kita ada tudung kanak-kanak warnalah. Tudung kanak-kanak warnalah. Ha ni. Kita ada tudung kanak-kanak. Ah brown now orang dia. Dek, tudung budak berapa dek? Budak. Ha? Hello Kitty. Ah, Hello Kitty ke tak Hello Kitty ke? Berapa satu? Bawah ni 10. Bawah 10? Yang sarung tu 15. Sarung 15. Kalau dua? Kalau dua. Ha. Ha? Dua yang mana? Ah, contohlah Hello Kitty. Kalau dua berapa? Hak sarung ni lah. Sarung 30 lah, tak boleh kurang. Dua 30. Tak ada kurang. Adjust sikit tak boleh ah. Allah. Sial kat anak nak beli nak pakai tudung. Tak ada tudung. Tak leh je ha. Kena tanya buah hamba. Hampa mai pandai bincang. Ha boleh dapat harga murah ni. Ha ni tudung-tudung ni apa? Yang ni bukan jenis sarung kan? Ha hak ni jenis macam bawai tapi yang ni susah sikit nak pakai sebab apa dia licin. Dia licin. Ha yang ni jenis sarung. Mudah mai cari adik ni. Grand nombor apa adik? Grand nombor apa? 48. Ha ni. Grand nombor 48. Ha sebelah ni kita ada lagi baju budak-budak buat dah. Ha macam-macam pilihan. Okey guys, kat sini kita ada lagi. Ha ni baju JC. Ni kain lekor kot. Ha ni. Ha ni. Oh bukan. Microfiber. Bang ni kain microfiber kan lekor bang? Abang? Ya. Ni baju-baju ni kain apa bang? 25. Kain jenis kain? Ha? Jenis kain microfiber kan lekor bang? JC. Ha ni kain JC. Makna kata microfiber. Ha ni tengok. Banyak weh. Lawa-lawa weh. 25 selai. Selai 25 saja. Murah-murah weh. Ha lepas tu hangpa tengok ni. Ha sebab petak-petak ni pun ada RM10 saja. Okey kat sini kita ada tudung-tudung. Ha ni RM20. Ha ni tudung sarung. Ha RM20. Lepas tu kita ada bawai. RM10, RM12 pun ada. Ha ni. Murah-murah kat sini ada lagi baju kanak-kanak weh. Baju kanak-kanak. Ha. Hangpa tengok tu. Baju untuk budak RM10, RM13. Baju budak. Lepas tu kita ada jean bobcat. Ha ni jenis bawah besar kot. Ha ni 30. 10. Banyak JC budak wadah RM10. Adik ambil gambar sikit dik. Ha tu. JC budak wadah. Lepas tu baju kemeja budak wadah. Macam-macam sebelah luar ni wadah lagi. RM10 sepasang ni. Ha murah dik-dik weh. Murah dik-dik. Ha depan ni kita ada lagi. T-shirt. Ha ni semua banyak baju t-shirt weh. Berbagai jenis baju t-shirt ada. Ha tu Levi's pun ada tu. Ha Levi's pun ada. Daiwa pun ada. Baju mancing pun ada. Baju motor pun ada. Semua ada tu. Abang ni duk club stock ni tu. Banyak ni. Ha banyak ni. Abang ambil gambar sikit abang. Ha ni. Baju mancing pun ada. Abang ni. Awet pun ada tu ni. Pala tak ada. Awet ada pala tak ada. Lepas tu tengok tu baju NY tu. Adidas. Ui lawa-lawa ni baju kat sini. Selai 20. 3 line 50. Mana nak ada dah. Murah. Murah-murah ni. Oh awet pun ada lalu. Aduh terlepas nak ambil gambar awet. Okey kita ada slot batik. Ha ni RM15. Slot batik. Ha ni. Ha sini lubuk slot batik. Kau ambil gambar sikit kau. Slot batik ada. Lepas tu slot plekat pun lah. RM15. Ha ni laki perempuan ada. Boleh pakai. Memang banyak weh slot batik kat sini. Semua RM15. Selai RM15 kau. Ha tu. Ha tu baju batik pun ada. Baju batik berapa? RM20 sepasang. Ha ni. Boleh main cari ni lubuk batik. Okey, ni ha suasana. Kita nak jalan nak sampai ke hujung dah. Sini kita ada lagi. Samping ada. Lepas tu kita ada baju Melayu pun ada. Samping budak pun ada. Ha ni sama aja. Ha kita jalan-jalan. Kita tengok lagi. Kuta aja. Sini cuma yang berbeza harga lah. Harga beza sikit lah. Bergantung pada kualiti kain. Cara jahitan. Tu.
yang membezakan dia lah. Lepas tu ni kita ada baju design baru. Yang ni design baru. Ni design baru. Lawa-lawa sini. Lepas tu kita ada anu. RM50 pula. Macam-macam ni. Ya kak. Tu belakang tu ada lagi baju. Macam-macam jenis baju ada. Hampa main pilih ya. Sebelah ni kita ada untuk budak-budak. Ni untuk budak-budak. Banyak weh. Pilih. Baju gap pun tau. Lawa-lawa weh baju kat sini. Baju tidur pun tau ni. Baju untuk tidur pun tau. Pilih lah. Okey guys, kat sini kita ada ni grab eksklusif sikit, premium sikit. Ni cik tengkolak. Ni RM99 tapi owner dia tak ada. Owner dia tak ada, fit tak jumpa owner dia. Pergi mana? Ni RM79 pun ada. Jadi fit tak dapat nak tanya. Ni fit tak dapat nak tanya. Nak tanya. Tu. Okey, kat sini kita ada Toto. Ni Toto ada sarung bantai ada semua dah. Cik pilih cik. Ni. Sarung bantai ada, lapik meja ada, karpet ada, semua ada kat sini. Ni. Tadi kita nak tengok karpet sejadah. Kailap kaki. Bantai pun ada. Semua ada kat sini. Ni. Pelita raya pun ada kat luar ni. Ni semua ada. Ni Toto selimut. Semua ada. Sini tempat mana nak cari Toto ni, pelas nasi pun ada. Ni nak buat rumah terbuka open house. Pelas nasi boleh main cari tak ni. Tuan tengok ah. Banyak ni. Toto kapek, tapi kaki Toto banyak belakang. Belakang tu semua Toto saja. RM30 pun ada, RM39 pun ada. Ni kapek dah ada macam-macam weh. Apa nak gebu, hak berbulu, macam-macam. Pilih saja. Tu. Pik payung kat bawah. Panjang. Gerai depan ni panjang. Memang panjang. Tu. Sampai sana. Tu. Tu dia punya DJ. DJ pun ada kat situ. Tu. DJ bang. Okey guys, kat hujung ni kita ada mainan kanak-kanak. Ni mainan kanak-kanak ah. Ni tempat mainan kanak-kanak. Ni dia tak habis set up lagi. Tak habis set up lagi. Okey, sebelah ni pun tak sampai. Sebelah ni tak sampai lagi. Belah hujung ni kita ada kuih-kuih raya. Kita nak pergi tengok kuih-kuih raya. Ni tani kita ada kuih-kuih raya. Apa nak main tengok kuih-kuih raya boleh dekat sini. Semua ada kuih-kuih raya macam-macam. Tempeyek ada. Wih, macam-macam kuih. Ya kak. Ni owner dia. Sama kak. Okey, kak sini kuih raya kau buat sendiri ke macam mana kak? Kuih raya kau ambil hot mix pada orang lah. Ambil pada orang lah. Ambil orang tapi kerepek semua kak punya lah. Kak punya sendiri? Semua. Tapi kak punya sendiri lah. Cuma yang kak tolong untuk kuih raya je. Untuk kuih raya lah. Untuk orang letak. Ya. Letak kak jual je. Orang letak kak jual je. Okey ni. Tapi satu patut kita orang punya lah macam Melayu buat. Bukan kilang. Betul. Ni Melayu buat hot mix. Bukan ambil direct pada kilang. Okey ni. Kok ni punya banner. Ni kau kepek cik tau. Ni. Mai borong kepek cik tau. Boleh beli borong juga. Boleh. Mana kata kalau lepas raya nak orang nak mai borong boleh, pun boleh. Boleh nak buat berniaga pun boleh lah. Boleh. Dia raja je. Okey kalau orang nak borong macam mana nak contact kat ada tertera nombor dekat okay. Kepek tu ada stiker. Ada stiker kat kepek. Telefon roja. Boleh telefon roja kau. Business ke apa ya. Ambil bandar lah. Nak ambil banyak, nak ambil bandar, nak buat berniaga boleh. Ni apa nak masuk pasal malam ke apa? Boleh. Jom kita tengok sikit. Kepek dengan kuih-kuih yang tu. Hamper pun ada. Ni. Ni hamper pun ada. Lepas tu ni kuih-kuih raya pun ada. Ni. Mengucap selamat hari raya. Aidilfitri, maaf zahir batin tu. Sini kita ada kepek-kepek. Pedas ada, barbecue ada, masin ada, pedas kering ada, lada hitam ada. Ni. Macam-macam ada kepek weh. Okey guys, kepek ni cerita saja tak jadi lah sebab apa ni kita dah malam, kita dah buka puasa. Benda dah tester. Nak rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa. Sedap weh. Fit memang recommend lah. Kepek kok ni apa? Yang ni baru harga RM10. RM10. Sedap. Yang ni kepek ubi. Perisa barbecue. Sedap weh. Korang mai kat sini, korang boleh rasa sekali. Bukan kata mai beli terus, boleh rasa dulu. Yang ni pedas basah. Kita nak try pedas basah lah. Sedap weh. Sedap.
Sedap weh, bagi fit sedap. Kameraman jangan ambil ke mak aku, kepala kerak dah. Janji kan kepala penuh. Jom kita main tengok weh. Janji mafil. Kita nak try hak masin. Benda boleh tester. Okey, duduk sibuk sana, kita balas makan. Sedap. Oh, yang ni sedap. Pedas tadi pun sedap. Mas, yang BBQ pun sedap. Yang ni masin pun sedap. Eh. Sedap, puas hati. Tiga Fik cakap, Fik puas hati. Untuk mas, sekarang ni tiga jenis sepet yang Fik try. Tiga-tiga Fik puas hati. Yang ni Fik tak berhati pun. Ini kita ada rempeyek, rempeyek kecil-kecil. Kita ada rempeyek kecil-kecil pun nak try juga. Nah, benda boleh try, kita try. Kau tak ayuh aku. Ni tak baca. Tak baca. Buat dia. Buat macam sekarang ni, fit try. Semua fit buat dia. Dia tak nak. Ini bukan nak bodek lah. Ha, memang buat dia. Yang ni Fik tak tahu, ini pedas kering. Risa apa? Ini nak try. Oh, pedas kering ke? Haa, ni Fik tak try. Risa apa? Oh, sedap, sedap. Ini? Kalau kadang-kadang saya banyak kerja. Ini sedap. Ini? Sedap ni? Dia pedas-pedas sikit. Dari sini tak rasa. Dia pedas-pedas sikit, tapi bukanlah kata pedas yang sampai tak boleh makan. Dia goreng. Biasa-biasa. Dia ada apa lagi Fik nak try? Hak jari-jari panjang ni Fik try semua. Sedap. Semua ni buat sendiri kat ah? Okey, belah ni pula kita tengok. Dan ni kita ada kepek bintang. Tester. Pak ni dia tester. Kita try. Quick try semua tester yang ada. Ha, kelak-kelak gerai ni kenyang tu. Dan ni dah manis-manis. Manis-manis. Tapak kat nombor apa? Nombor satu. Nombor satu tepi sekali untuk bahagian makanan, bahagian kepek-kepek. Nombor satu tepi sekali. Sedap kan? Tu pisang sirah. Pisang sirah? Sedap kok? Tak pedas tak tak pisang? Pedas-pedas. Tak buat biasa. Biasa? Oh ni lah biasa punya. Kali ni pisang tanduk. Hak bulat ni pisang tanduk. Hak bulat ni pisang tanduk. Hak panjang-panjang ni pisang tanduk lah. Tapi serong. Serong. Sekejap, sehari Fik cerita kelebihan pisang tanduk ni dia gebu. Dia gebu. Macam tuan ni. Haa. Macam tuan dia. Haa. Kau kata macam tuan dia. Ni kelebihan pisang tanduk. Dia gebu-gebu. Macam tuan cakap pun. Hahaha. Saya dapat tahu gebu lah. Haa. Dia semua orang tahu. Ni. Kita tanduk. Kita tengok kan. Fik try semua. Fik tak kena ikut ni. Fik tak kena ikut ni. Bukan kata kami ada komplot apa tak. Tapi Fik main. Fik test sendiri. Fik perhati. Fik rasa. Hampa boleh cuba. Oh, sedap je. Kepek pisang dah. Ni pisang tanduk. Memang berhati. Haa. Yang lain banyak lagi. Yang lain banyak lagi. Apa boleh pusing ni. Banyak lagi tester kat sini. Tapi Fik tak try lah. Tak harap nak try weh. Haa. Kuih raya apa ada. Tester. Haa. Best kat sini. Tuan dia bagi apa rasa tu. Sedap baru beli. Tak sedap jangan beli. Tuh nampak. Tester rasa lah. Tak main rasa juga. Punya rasa. Haa tu sebenarnya macam-macam jenis kuih dah. Haa. Tu. Kuih sprit ada. Kuih bulan ada. Macam-macam ada weh. Kuih lah. Memang baik weh. Puas hati berbaloi. Siap. Di sini kita ada kari pap kecil-kecil ni. Haa. Fik tak tahu kari pap apa ni. Tapi Fik nak rasa. Kari pap kecil-kecil. Entah weh. Dia macam ada serunding dalam weh. Haa, apa tengok nampak? Dia macam ada serunding dalam. Nampak? Sini kuih homemade. Dia bukan kata ambil kat kilang tak.
memang cok ni, lepas tu dengan kawan-kawan je aku buat. Buat sendiri. Fit tak tahu ada juga. Fit memang kerja sangat ada. Jadi fit cuba. Juga lah. Bagi fit memang pasti tu. Tuis perik. Tuis perik. Pun ada. Malu. Cuma dia punya bintik atas tu dah jatuh. Lebu. Lebu ke? Sedap ni. Tu. Kok tuan tak lak. Lebu. Ha, ni ada tulis tester. Yang ada tulis tester ni Fit nak try. Yang ni Fit tak rasa kuih tat kot. Ha, tak nenah ke apa Fit tak pasti lah. Fit nak rasa. Ha ni. Tu. Sedap weh. Bermanis-manis orang. Tapi Fit tak pasti lah ni kuih apa. Kuih bakar ada sini. Kuih bakar ada. Kok ni buat ha? Memang dia buka balang-balang untuk orang test dia punya kuih. Sini kita tengok. Kita ada kuih bakar. Ha, ni kuih bakar. Ni nampak struktur kuih dia macam mana. Luh-luh. Abang mana luh apa abang? Cucu-cucu lah. Cucu. Sedap weh kuih lah. Ni boleh pemain buat teh rasa tu. Kuati beli. Kuati beli. Memang baik. Banyak weh. Boleh katakan hampir semua kuih muih kat sini. Apa dia rasa dulu. Tak ok. Ok, jom kita pergi masuk. Guys, sebelah pula kan. Jom, let's go lah. Tak apa-apa pak. Atas semua nak pergi. Okay, kat sini kita ada lagi. Ha ni. Satu bekas 25, tiga bekas 70. Bang ambil gambar sikit bang. Ha ni. Boleh mak. Buat sendiri ke apa? Buat sendiri. Buat sendiri. Ambil sini dah Arab Suji. Ni snow Elmot. Betul pak saya sebut. Ha ni. Snow Elmot. Biskut kelapa. Emel London. Sprit biasa. Ni apa datang bang? Saya tak kira sebut bang. Short brick. Ha, short brick. Ha ni. Pun ada. Lepas tu tak nanah. Biskut aiskrim. Sprit susu. Satu bekas 25, tiga bekas 70. Ha, main cari abang ni. Boleh pusing sikit kat abang tu. Ha ni eh abang. Ha, dia dah. Semua buat sendiri bang. Semua abang ni buat sendiri. Sedap, sedap. Boleh main cuba. Ha, okay, bang, masih bang. Sebelah ni kita tengok lagi. Ha, ni sebelah ni kita ada kepek-kepek bang. Ni semua kepek-kepek adik. Ha ni, boleh main tengok ni, kepek-kepek. Satu berapa ni? RM5. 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 RM5.
Okey, belah ni belah hujung ni dia sampai sana kita kuih-kuih lagi. Ha ni pun kuih-kuih buat sendiri kan tadi. Buat sendiri bang. Buat sendiri juga. Semua buat sendiri yo. Ha ni kita tengok ni. No element ada. Tester tak ada. Tester ada. Yang tu kita nak. Tester ada. Ha sini orang tak ada kita bagi. Tak apa. Ini ada musik. Ada musik. Ha jadi kita tak boleh nak. Ha ni. Bit pandai lah. Mai kedai orang cari tester. Tu, nampak tengok ni. Yang ni. Dek ni punya apa dek? Yang mana? Ni, ni kuaci dalam dia. Kuaci. Ha. Nama apa ni? Kuki kuaci. Kuki kuaci. Ha, kuki kuaci. Ni, sebelah mana ni. Sekejap ni, kuih lembut. Sekejap. Nampak mah. Haa. Pilih hari ni mah. Pau kuih orang lah. Kenyang dia betul. Daripada kedai ujung sampai sini kenyang. Ni pun buat sendiri? Buat sendiri. Tak ada ambil kat orang buat? Tak ada. Ini kuih apa sekejap? Bagi sini yang dia standard. Tak nenas dengan helmet. Okey, boleh try je? Boleh. Tak nenas dia kata best seller kat sini. Kita try. Sekejap abang nak try lah, tak beli tau. Boleh. Boleh lah? Nak tu. Nombor aku abang nak try tak beli. Sekejap kita nak promo je pun. Sebab apa? Kalau tak rasa, duduk kata sedap-sedap. Setengah orang dia pun ingat bila buka try besar-besar ni, ambil stok hilang. Padahal kadang-kadang ada je orang buat sendiri. Ada je orang boleh buat sendiri. Kita try tak nanah dia. Tengok inti dia. Tak kena kut tu. Tu. Lembut eh. Betul. Sebelum masuk dalam mulut fit pun dah pecah ni, sedap. Memang sedap. Sini harga dia RM128.250 je ah. Ha, RM250. RM500. Ha, boleh mai jumpa adik ni. Ha ni. Ha, adik yang handsome yang kacak dan bergaya. Eh. Tutup ah. Tutup. Ha, sudah tu. Okey guys, itu saja content fit untuk bazar raya lah, untuk bazar raya ataupun expo raya dekat Puncak Bonjour Villa. Ha ni, tengok ni. Meriah kat sini lampu-lampu ni. Oh, Fusi Zat. Ha tu. Fusi Zat, hangpa tengok lampu-lampu. Ha meriah sini, hangpa tengok belakang. Ha tu, memang meriah kat sini guys. Lampu-lampu pun banyak kat sini. Tapi bateri fit tak easy lah. Ni pun fit kata buat penutup pakai headset ni lah. Azrul Tajuddin kat belakang sebab apa fitnya bateri dah habis. Jadi kita tengok besok pula ke mana fit nak pergi lah. Itu saja kan. Terima kasih. Jangan lupa bantu fit dengan like, comment and subscribe. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.